dekat sini. Ha. Okay. So kita dah ada dua titik. meda dah buat kat sini. Kita dah dah dapat baca. A negatif dua kosong B tiga kosong. Sekarang meda nak cari titik C dengan titik D. Tapi meda kira di atas awak nanti kira pada muka surat tiga puluh sebab susah nak tengok graf ke atas. Okay. So kalau awak tengok pada titik haa uh, titik C me-labelkan ini sebagai C kalau kita boleh baca betul-betul titik C tu koordinatnya nilai x dia 3 dan nilai y dia adalah 1 kalau baca pada kita graf tu okey kalau baca betul-betul eh Okay, katakan pelajar nak mencari dia baca, graf dia tak tepat dia nak cari tak ada masalah boleh cari titik C tu adalah pertembungan di antara warna hijau Lepas tu bertembung dengan warna merah. Ha. So titik tu kat sini. Okay, in case tak, tak tepat eh. Okay, garisan warna hijau. X tambah dengan Y sama dengan 4. Ini garisan hijau. Garisan merah. X sama dengan 3. Jadi meda ambil 3 ni, meda ganti kat sini lah. So meda dapat 3 tambah dengan Y sama dengan 4 y sama dengan 1. Sebab itu tadi dengan yakinnya Madam menyatakan bahawa koordinat C adalah 3, 1. So ada dua kaedah. Nak rujuk graf boleh. Tapi kalau tidak tepat boleh guna persamaan serentak yang kita belajar semasa SPM dahulu. Okey selesai dah yang itu. Satu lagi Madam nak cari titik D. Ah ha, titik D berada di sini. Okey, titik D berada di situ. Macam mana kita nak cari? Okey, kita perhatikan titik D. Titik D sebenarnya persilangan di antara garisan biru dengan persilangan dengan garisan warna hijau. Ha, so, ada titik di sini. Titik di sini namanya D. Okey, garisan biru. X tolak dengan Y sama dengan negatif 2. Yang ni warna biru. Kemudian warna hijau X tambah dengan Y sama dengan 4. Ah ha, yang ni yang hijau. Jadi madam boleh selesaikan dengan menggunakan persamaan serentak yang warna uh, merah tambah dengan hijau. So dia akan dapat 2X Y mati yang ini akan dapat 2 jadi X sama dengan 1. Ha, dari graf pun kita nampak dah dia sama dengan 1 kat sini. Okey. So, bila dah dapat nilai X sama dengan 1, Kita ganti dalam merah. X tolak Y sama dengan negatif 2. Kalau nak ganti hijau pun boleh. So, awak dapat 1 tolak Y sama dengan negatif 2. Y sama dengan 1 positif 2. Y kita adalah 3. Jadi, koordinat titik D adalah satu, tiga. Ha, itu cara nak cari vertex kita. So awak akan uh, awak akan salin nilai titik C tu kat sini proses kira dia. Cuma Madam Madam Z tadi uh, buat kat sini sebab senang nak rujuk gambar rajah. So kita pun dah ada keempat-empat titik. Selesai langkah yang kedua. Langkah yang ketiga, titik tu kita nak gantikan ke dalam jadual. So kita dah ada tadi titik A, titik B, titik C, titik D guna graf boleh, guna persamaan serentak pun boleh. So sekarang ni made nak tunjuk proses menggantikan ke dalam objective function. Ah ha, yang ini adalah objective function. So Madam akan cari kalkulator sekejap. Okay, sekejap saya cari kalkulator. Sekejap, eh. Saya lupa buka calculator. Alright, so kita buka calculator kita. Okay, kita masukkan tu. X tolak dengan 2Y. Okay, 2Y. Tambah dengan 4. Kita tekan button calculate. Ha, so kita masukkan nilai X kita 2. Titik A eh, negatif 2. Sama dengan kita masukkan Y kita kosong sama dengan. Ha, so jawapan di sini ialah 2. Kalau awak kira guna tangan pun awak dapat nilainya adalah 2. Okey, jangan keluar lagi pada kalkulator. Tekan calculate. Masukkan nilai X yang baru, titik B pula. X kita 3. Y kita kekal kosong. Okey, so kita dapat jawapannya ialah 7. Teruskan, tekan button calculate. Masukkan nilai X kita 3, nilai Y kita 1. So, jawapan kita ialah 5. Satu lagi, titik D. Okay, calculate. Nilai X kita 1, nilai Y kita pula 3. Calculator kira semua. So, jawapan kita negatif 1. Ha, itu maksud langkah kerja yang ketiga iaitu memasukkan word tag ke dalam objektif function. Jadi lepas tu step yang keempat, kita boleh selesailah uh, nilai maksimum. Uh, kita dah nampak dah nilai maksimum ialah 7 di mana nilai X adalah 3 dan nilai Y adalah kosong. Okay, nilai minimum pula. Nilai minimum negatif 1 iaitu apabila X sama dengan 1 y sama 3. Ah ha, itu uh, yang uh, yang dalam step yang kita cakap dalam video sebelum ni uh, step by step kita kena lukis dulu kita kena cari vertices masukkan vertices dalam objective function lepas tu kenal pasti yang mana maksimum yang mana yang minimum. Itu empat langkah yang kita cadangkan untuk menyelesaikan soalan yang melibatkan problem solving. Tapi untuk contoh 8, kita bebaskan dahulu sama ada guna kuasa ketiga dengan keempat. Contoh yang sini ni, iaitu ini tentang production. So kita tak boleh ambil nilai di kuadran yang melibatkan nilai X yang negatif, Y yang negatif tak boleh sebab production nilai paling kecil adalah kosong. Okay, ha, so nanti kita akan bincang dalam video seterusnya untuk example 9 yang melibatkan uh, production ataupun yang kita guna dalam daily life.